Rakkoon tii malkii haa? Jaalala bifaa fi bareedina hundumayyuu jaalala dhumaan ibsa sabboontu amaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan obboleeyyan keenya nagaa jirtanii bakkuma jirtanii nageenyi keenya san bira aadha qabu jecha arabii oddoo biraatiin deebi'ee dhufe jira. Akkuma nu beektan maan inni dhufte yoo naan jettanii viidiyoota kan isaanii dhufe. Prankita kada kana kana jede senti muhim barbadu wajuman laltani yo man jenani yo amma senti me tae oso senti ni mindura like share subscribe gochu in rafatana sanjita yo amma wan dalagu senti me prankisati yo wan batan jirtanif illaltani jetu so yo ana kanu matsala jede galat boda obsadan manu jettuf demti lata mane ar demo manen duftetane nalaltan yana manten demo akana kana pranki kana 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 de sentime woni salaltan to kolan jiru so gerami demna gar pranki demna like share subscribe ko chuna rafatna sentir akuma sentir rada debe sentada so bulyan kena nawalin tura na ferra koti woroni de ngadda prank ratti obsin obsa qab dinan jitani obsin nama gar de jitani woroni akana na fartata sunun dumto edita kana sanjala edita kana na fgalato masenjada so gerami demna gara video ti demna ibsu ne sa demna jitani budena gara kina kana ti ordera kiyata orderayo kiyata kana arra galgal ordera kiyate borsi fidani jechu kalisa ordera na gode ture so arra buddena sana fidu demitra na kala video hakamale asa ujjar namnioni garu asanti santi tulten jirti mi komiti jalan nabesisa mo intelitu mahani fakkal lafallafti nanzita lata mi nangursa na ulen tura instagram kena la kumasura targitan kana follow nukuda please please guys follow nufkoda agasan inglifa do banan ga inga gabdan sana yusa kana fiyo na walin tura camera do fode katibia bye. A few minutes later so guys akuma gartan kan camera ki ado fade tin tura adufuka angasi top sana walin tura ye ni turelle garo kat kat go ni tuma lazima ba mangona edit go da lazima ba kan ni turetle kat go chun wani non le sana walin tura na farako. Guys, you prank it enough in milk of that. Nina Raduga, Garak is enough milk of to be up. Arabo findeva bezoya ni ninjramiti yo imboje de yo umboat imemar of kesa nimbutaje ofit ime ofit asamane jecho inumambo injrame really nimbo imemambo se manje nan bishane duwando guf imemani ki yozer Matureza Maltate Turtere Badita Arafati Parrihe Malte Jarana Jarana Garu video ni dengata warina latu 20 minutes later Numa video Tane ki sibil madi ma kan wala sitay malta tiya bidin da betin malta isa
Apa ini raja hadiah kan untuk ini? Ti emal tadi. Rakun ti emal dia? Aku ni sekarang tapi ambai kerana dengan dia emal sih. Nau end fir borlay dia tapi ni tiwani kita ni perlu tu. Ti emal tadi sih? Ti, okay okay. Nanti baru asal emal kan untuk tadi. Ti emal tadi, nama apa tadi? Tiada mal. Amu amu ada siapa yang nanti ya, soalan lah. Ati kerana ti nanti lagi. Oi, kau wan tadi naik tio. Hah? Tiada mal tadi nanti. Nama apa tadi? Eh? Nama apa tadi? Tiada. Allahu akbar. Tiada. Mal. Tiada yang malta di betul kan? Eh, kita nak rekomend tu. Tiada yang rekomend tu di betul kan, please? Anak jual lebih malta yang mana sukarin? Kita rasa nama tiada yang boleh digali. Tuan ini sihat tiada yang boleh malta di betul kan? Amma yang sukarin kau? Kau amma yang sukarin betul kan? Oi, kenapa tu setiap bocah? Mi, balik rumah si bocah siapa ni? Oh, tiada mi. Walau balik rumah si jerap siapa? Ati mal tadi bocah sa? Mal tadi bocah jerta nanti mak awan bocah tu. Eh? Rakun ti mal dia ya? Nanti nanti kau. Anak rakun ti? Rakun ti anak? Eh? Tiada usah. Ini mama kita berdua tuan tadi nanti makan dia. Eh? Tiada mana tadi nanti makan. Mana tadi nanti makan please. Nama dia ya de. Dua betul mana cebu cakap ya. Nama dia ya de, bagi ya de, pulit dia ya de. Aiy, aku siang boleh ni sih please. Ada alasan, aku boleh please. Wen boleh ni, hai. Sasi. Tu bukan aja bawa cawan lagi nengah, tu busi kita mesti kita amar. Ilah nara kufir. Dia mau dia minta mau siapa dah ni? Uyan dia tu gini macam dia, harus istri hati dia beri dia. Kena cukup. Tu bawa makan dah dan boleh kan? Saya am boleh na. Mati, harus kufir dah ya teti cera. Amu tu mesti. Saya boleh ni sih. Saya waktu kau boleh kan dia dah ini, amu dia macam kufir dah. Isteri dia kufir dah. Isteri dia kufir dah. Anu saya gak apa-apa dia lalu pula. Apa dia? Ya deh. Jangan lah, jangan kau tahu sih ini. Apa dia? Ya deh sih jen. Duk makan dia tahu. Apa yang kau dengar cinta? Oh, murah Isa. Iman, iman yang bosin kau gua. Mana ada sih yang jujur tu? Mai mana? Nenek ram sangat nombati ya ya di sinjai deh, nenek mana di sinjai? Nombati ya ya di sinjai. Do mai mampus? Nada do mai mampus umar nombati ya. Hai do mai mampus sini dia mana di posisi kita ni? Nombati ya ya di sinjai deh malah mana di sinjai? Lambat dunia hari jenut dia tu bisa, mana sih kita tu bisa, sih kita tu bisa cerita, mana mana pernah? Dia move dia move dia minta, mana bocor tu? Kena tinggal sih ya, atau jualan itu yang udah ada mana sih? Ni dia minta, dia mahu dia minta ni, akan siapa? Dia mahu dia minta ni. Nanti orang yang minta, orang yang mahu dia minta ni. Ni dia minta ni, dia mahu dia minta ni. Tiang yang mereka, bayar tak kemalam apa ni? Bayar tak kahwin? Tak kahwin. Bayar tak aku ya sudah macam apa kau mahu dia nak kembali? Amat sedih tu kau boleh jadi ya? Amat sedih dua orang, amat sedih minta amat sedih yo. Amat sedih kau boleh jadi tu berapa tu yang ini? Amat sedih agam. Ini berapa itu berlara? Saya sarah sebagaimana. Nada baranya. Dia move dia minta itu bisa hasil kita bisa kata boleh loji itu bisa. Ane lo inferno, lo tu bisa itu bisa tetapi jangan pernah ane lo. Ya masa dia jangan. Bisa lembut dia boleh jatuh biar. Amat dia mana? Gak baru saya sister dia boleh jatuh biar. Mana pinjiran? Bawa dia masuk. Bisa dia move pernah. Bisa lembut dia boleh jatuh dia. Oh kestanan calji dah usah kan untuk murid ini. Culi ni betul betul. Agak macul je nampaknya ni. Dah mufat aduh. Sawan ni dia minta ye usum mimum boin.
Wallahi, tapi kalau dia mau gaji, orang suka bela dia kan mulai senam ni jadi mana? Wallahi, bela. Aduh, naradem, no. Kau tak mau pergi jalan? Wallahi, dia, dia tak lagi. Aduh, namanya, tuan, nama dia ya, dat, ibu ojo. Cuba kami suka nak, nama kau ada segi sahaya. Macam mana masih mula? Makina gaji nak, gesre. Hah? Makina dia. Kau beri dia sesi kanu? Adi jangan kau beri dia. Kena fokus, nama dia ya, desi. Adi dia. Nama dia ya, desi. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami terima kasih kepada ada debet fitting jeraman tanani. Akeni nasof. Debet fit. Akau mal bete ni kona mantana harara itu harara. Harara busu jiran. Harara mit dugang ha. Harara busu jiran fit. Bidene bidene nyete bidene lagi jol. Bidene ordera kana na endu. Bidene ninjir. Biya kana ganta kan. Bidene wan ninjir lebi. Ha? Awak mewa kena kau tu dulu. Token ni dulu me. Token ni dulu me. Si nama ni boleh cakap. Sugar romai enggak lah. Mana kena kau sendiri. So kan ini sangat agak bayar sejarah. Bayar sejarah nak bayar sejarah mana negara tu lah. Enggak video berarti wali debut. Bye bye. Anjano. Sini kalau perangkat kan kau tu desa berapa sih?
Prank kan si guru nak guru tu dia sebab ambar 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 nama ilmu tak tahu. Kenapa dia sebab? Ambar nama ilmu biar tiga orang. Mungkin di sini. Makina maki makina kau tidak nak kasi jenar ni. Kau beri jenar sekarang. Kau beri jenar sekarang jenar jenar. Kalau pun ada Pedro garam betul kau mungkin kalau pun salah. So nega anda tu rada? Nego di channel ti? Hmm?